Sebab soalnya soalan daripada dia akan start daripada air masuk ke material. Air masuk ke material. Contohnya soalan example 1 dekat buku teks dan juga ni ah. Daripada ha kita baliklah. Oh, ni pun salah eh. Ha, ni pun salah tadi. Ni salah kira. Baik kita pasang. Tak apa, kita buat dulu soalan example 3 eh. Nanti kita betulkan example 2. Sebab kita pakai. So, saya cakap modul sangat bagus sebab soalan dia mencabar. Kamu tak perasan tadi, tengah duduk layan. Okay, so ingat eh. Okay, saya tulis summary kat tepi ni. Okay, so kesimpulannya, okay, saya ada. Okay, so cara mudah, saya tulis bahasa pasar biar faham sikit lah. Okay, ni awak kena ingat dah faham eh. Okay, so kalau dia, okay, dia punya situasi ni eh. So, kalau pembiasan tu berlaku daripada air, start dengan air, masuk ke material. Ini penting sebab kalau kita tak patuh dengan arahan ni, awak akan dapat nilai n awak kurang daripada 1. Which is impossible, mana boleh n kurang daripada 1. Eh? So kalau ingat saya cakap ni, kalau air, kalau soalan tu beritahu daripada air masuk ke dalam material, so I adalah sebelum. Ha, angle I adalah sebelum. R adalah selepas. Ha, itu kalau air material. Tapi kadang-kadang soalan akan kebat sikit. Kadang-kadang dia start dengan material tu. Macam contohnya glass, water, perspek keluar ke pada air. So now dia terbalik. So I adalah selepas pembiasan tu. R adalah sebelum pembiasan. Balik. Okay, tak puas hati kenapa? Okay, cuba beritahu saya tadi jawapan-jawapan awal. Berapa jawapan awal kita untuk example 3 tadi? Cuba tulis kat komen. Untuk ni, berapa tadi kita punya R yang saya, kita salah tadi tu? Ha, dapat 19.34. Mustahil. Kenapa? Mana boleh? Awak start dengan, kita start dengan material iaitu glass. Masuk daripada glass, keluar ke air. Kalau kita belajar fizik kan, kan buku teks cakap, kalau, okay tengok ke atas. Ha, tengok ni. Kalau daripada optically dense kepada less dense, ha, ini daripada glass kepada air, dia mesti away from normal. Maknanya angle ni, angle ni nampak, angle R ni mesti lagi besar daripada angle ni. Ha, katakan ini 30, ini mesti lah 40, 50. Mana boleh 19.34? Tak masuk akal. Maknanya kita terbalik. Sebab tu kita kena terbalikkan benda ni. Ha, tak apa, mula awak akan confuse sebab kita tak biasa buat soalan lagi. Nanti lama buat ke muak. Kalau yang biasanya, ni okey lah. Nah, ni boleh buat I bagi R. Nah, kedudukan I, kedudukan R, banyak I sebelum, R selepas. Tapi kalau macam ni, kalau kita kira-kira dapat jawapan, jawapan ni nombor dia tak akan masuk akal sebab nilai R dia lebih kecil. Macam soalan, example tadi kita dapat 19.34. Mana masuk akal? It's too small. Dia kena bigger than 30. Faham tak? Okay, tak apa. Nanti kita buat lagi banyak, awak akan faham. Awak akan, oh, now I see it. Okay. Okay, now cuba kira I berapa. Ha, sambung kira ni. Pindah-pindahkan, dapat I sama dengan apa? Ha, inverse sine
Maknanya 1.5 satu darab sin 30. Lepas tu inverse kan dia. Mesti dapat lagi besar daripada 30. Dan itulah jawapan yang kita nak. Ha, 49.03. Inilah jawapan yang betul. Sebab dia lebih besar daripada I 30. Sebab dia kena away from normal. So jawapan dia 49.03. Okay, faham eh? Apa-apa, nanti kita buat lagi, kita buat banyak-banyak. Sebab apa? Dia terbalik. Sebab dia start daripada material baru keluar ke air. Selalu kita buat soalan yang senang-senang. Daripada air masuk ke material. So dapat jawapan yang lebih kecil dengan 50, awak end up dengan 40. Okay, masuk akal lah. Tapi ini daripada low kepada high optical density. Terbalik. Okay. Faham tak? Okay, cuba kita sama juga dengan example 2. Tadi siapa ada catat jawapan ni? Berapa? Tak apa, kita buat slow. Siapa ada tulis jawapan example 2? Kau tak orang tulis pun. Dapat 20.71. Ha, mana boleh? Tak masuk akal. Sebab tengok ni. Awak tengok dia mata kasar pun dah nampak dah. Tengok. Tiga-tiga kecil ni. Tengok ni. Besar. Mana mungkin ni 20? Ini pun tiga-tiga pun dah kecil macam ni. Ini mesti lagi besar daripada 20. Satu terbalik. Sama juga dengan ini. Maknanya terbalik ni. So, ini bukan I. Ha, ini sebenarnya R. I know. Tapi dari segi bahasa fizik salah lah. Saya tak boleh cakap ni R. Sebab R mestilah yang refracted belah sini. Ha, tapi cakap bahasa kampung lah. Semang kita-kita je. So, kita kena terbalikkan I dengan R tu. Sebab apa? Sebab kalau kita pakai calon kira yang biasa tadi, kita dapat 20.71. Ini masuk akal ke ini 20.71? It's too small. Kenapa FIFA? Ha, ni too small. So ni lah R. Ha, So kita kira balik. So jawapan yang kita nak mesti lagi besar theta daripada dia punya N tadi 1.54. 1.51. Sekejap 1.54 betul lah. Ha, cuba kira jawapan apa-apa. Ha. Ha, dapat 57. So, baru masuk akal tengok. Baru logik. Oh, nampak besar sikit. Mesti lagi besar daripada 33. Memang betul pun kita dapat 57. Ha, berbanding dengan jawapan tadi dapat 29. Kita ingat. Okay, boleh? Tak apa, awak siapa ni kata I kejap I, kejap R, kejap R. Ni, awak kena berpegang teguh kepada ni. Ha, ni. Ha, kalau awak start dengan air, masuk kepada material tak kisahlah air ke perspek kan, baru boleh buat macam biasa. Tapi kalau dia pun dah start terbalik. Dia start daripada material keluar ke air. So awak pun kena work terbalik lah. Dah dia pun terbalik, awak pun terbalik lah. Okay, boleh? Okay, siapa okay angkat tangan? Siapa masih bersama saya lagi? Okay, alright. Apa? Ini bagusnya buat tutorial. Ha. Saya cakap banyak kali kat awak. Even dengan form 5 pun. Tutorial dalam sangat bagus. Soalan dia bukan kaleng-kaleng lah. Bukan macam biasa soalan. Okay, now kita buat example 4. Okay. Jangan risau, dekat tutorial bawah tu berlambak lagi soalan.
So, malam ni sila habiskan satu bincang. Bukan kamar link apa benda ni. Okay, example 4. Again, kita ada saya tulis balik lah formula kita eh. Kita ada balik 3 formula. Example 4 ni nak pakai formula yang mana guys? Ah, bagus formula 1. Ah, kiralah. Okey, ni formula. Okey, determine the refractive index. Okey, dia nak cari n. Ah, okey. Ah, ni siapa ni? Ni. Ni, siapa ni? 31008 ni. C. Okey. Ni siapa ni? Yes, ni V. Carilah. So N sama dengan C bagi V. Iaitu 3 10 kuasa 8 bagi 2 10 kuasa 8. Dapat 1.5 kan? Again, saya congak je ni. Dapat 1.5 dah, 1.5 betul tak? Tolong confirm kan? Yes. Nah. Senang je. Okay. Alright eh, boleh. Example 5. Okay, ni nak pakai formula apa ni guys? Formula yang mana? 1, 2, 3. 3. Okay, ini siapa ni? 0.50 ni siapa? H besar ke H kecil? Kecil. Alamak, dia tak bagi N eh. Siup tu. Oh, N kat sini. Oh, N. Ni N eh. Dia tersesat. Dia terpindah ke bawah. N kat bawah ni lah. Ni N. Okay. Nak cari H besar. So, N sama dengan H besar bagi H kecil. So, berapa H besar? H besar sama dengan N darab H. Berapa N? 1.33. Berapa H? 0.5. Ha, berapa jawapannya? Kosong point enam tujuh lah eh. Eh, tak, lupa. Ha, ni ada unit lah sebab sebab ini dalam betul lah. Apa? Meter lah. Meter. Okay. Alright. Boleh. Nanti awak bersama lagi buat tutorial. Okay. Okay, alright. Kita nak sambung sikit lagi sebelum tu semua kita habis. Saya nak jawab cara nak lukis. Cara nak lukis ikan tipu tu. Cara nak lukis scuba diver tu. Cara nak lukis straw bengkok tu. So, ada adab-adab dia. Ada cara-cara lukis dia. Okay, mari kita tengok macam mana. Okay. Kenapa tak boleh buka? Eh. Okay, yang terakhir saya nak ajar awak cara nak lukis. Ni adalah example 1. Tapi tengok contoh-contoh yang dekat buku teks ni terlampau senang. Saya tak berapa suka sangat.
Ha, ni pun boleh lah kebat sikit eh. So ingat eh. Dalam dalam betul H. Eh, dalam tipu bukan ni. Ha, bukan 2/7 H ni eh. Dalam tipu adalah H tolak 2/7 H ni. Sebab dalam tipu ni ah, ni ni. Ha. Saya tak tahu kenapa ada, masih ada. Saya cakap ni mesti ada yang akan buat. Dia akan ingat dalam, dia ingat dalam pemikiran dalam, start kira daripada bawah. Ha, tak tahu lah. I don't know why. Jangan eh. Dalam, awak kena ingat common sense orang scuba diving. Oh, hari ni aku swimming, aku selam 10 meter. Takkanlah aku kira daripada bawah, mati dia lemas. So, kita kira scuba diving from the surface. Turun ke bawah. Bukan bawah, pergi ke atas. Itu tinggi. Tinggi dalam lain eh. Tinggi dalam. Tu different things. Okay. Alright. So last one, ah kita pakai modul balik. Saya nak jawab cara nak lukis je. Kenapa? Kenapa saya tak boleh buka ni eh? Siapa tahu? Adakah because I'm using Adobe dengan Adobe Reader is two different things apa? Okay, sikit lagi nak habis dah. Korang pun nak berkhatam Quran. Eh, macam mana ujian? Senang susah? Ha, saya tak, tak sempat marking habis lagi. Ingat eh, markah yang awak dapat kat quiz tu bukan markah last. Sebab saya tak kira essay lagi. So, mungkin akan bertambah. Mungkin akan berkurang. Senang kan? Tinggal soalan. Oh, betul. Okey. Ada syarat-syarat wajib nak lukis ni. Ada 5. Eh. Saya jawab. Kita start dengan basic dulu. Ya, ikan ni lah eh. Senang sikit. Okay. Step 1 cakap apa? Draw image. Draw image. Okay. So, awak kena lukis ikan tu. Okay. Ikan tipu ni ke atas ke kat bawah? Ha? Cuba jawab. Atas ke bawah ikan tipu? Ha, ikan tipu ingat atas. Sebab tu ingat. Things appear cetek daripada asal. So ingat cetek, cetek, cetek mestilah belah atas. So ikan tipu belah atas. So okey lah, tak payah sebiji. Buat ikan, ikan ikan macam saya ni orang tak berseni sikit lah. Siapa kelas dengan saya tahu tu lah. Saya tak pernah lukis sangat. Okay, settle. Step 2. Draw straight line from image to observer. Ni ni ni. Piong, pergi ke dia. Tapi ha, ini ada ada ketambahan sikit lah. Daripada daripada ikan ni, air ni kita kena buat garis putus. So kenapa kan saya terang eh? Awak layan je dulu. So kita buat garis putus. Pom, pom. Okay, sampai kat boundary, barulah straight line masuk terus ke mata dia. Pam. Settle. Step 2 selesai. Step 3, draw normal. Okay, ambil lah normal lah. Bagus pakai pen ke lain lah. Looking normal. Agak-agak kat sini lah eh. Saya ingat. Haa, macam tu. Oh, boleh tahan straight kan. Okay, settle eh. Step 3. Done. Okay, step 4. Draw straight line from normal to object. Ha. Draw straight line from normal. Normal ni ke
ke objek. Ni ni ni. Nampak ni? Normal pergi ke objek. Alamak. Normal. Lepas tu draw arrow from object to observer. Ha, ni arrow. Object. Arrow. Pergi oh, yang saya dah buat tadi. Observer. Tu je cara lukis je. Senang je. Eh, ingat step 1. Awak lukis dulu image. Lepas tu terus straight line. Tapi awak kena buat putus-putus. Sebab apa? Okay, putus ni saya beritahu awak sekarang. Sebabnya. Putus ni sebab. Sebab. Putus sebab. Tipu. Ha, kan ini ikan tipu. So dia bukan real image. So kita tak boleh lukis straight line. Kita tak boleh buat line solid. Sebab kalau solid maknanya dia nyata, betul, wujud, maujud dan sebagainya lah. Sebab dia fake, dia maya. So kita kena buat putus-putus. Lepas tu barulah straight line boleh masuk mata. Lepas tu step ketiga, lukis normal, pop pop pop. Lepas tu step keempat, lukis daripada normal, tarik sampai ke objek. Lima, buat arrow. Ingat arrow. Memang arrow daripada ikan ke mata. Tapi ingat, kita yang nampak eh. Sebab macam sekarang awak tengah tengok ni, ataupun awak tengah tidur ke, nganga ni. Awak terima cahaya daripada phone, laptop, masuk ke mata awak. So, memang nampak arrow. Macam seolah-olah ikan ni tengah tengok no. Padahal kita tengah tengok. Okay eh. Nah, itu cara-cara lukisnya. Okay, cuba buat example 6. Okay, saya buat lagi satu. Okay, kita nak habis, tak ada apa sangat lah. Okay, untuk straw juga. Kita boleh je buat. Okay. Kita lukis. Pertama, image tipu. Okay. So, straw akan bengkok belah atas kan. So, lemak. Aku malas nak lukis. Alah, susah agak-agak lah eh. Saya tak pandai. Itulah chapter. Okay, saya beritahu awal. Chapter ni akan banyak melukis. So if you want to be an architect ke, awak akan sukalah bab ni. Sebab kita akan lukis banyak benda. Alah. Boleh lah eh. Okay. Lepas tu draw straight line from image to observer. Okay. Awak boleh ambil mana-mana point. Saya nak ambil daripada sini lah. Daripada sini. Kita compare titik ni boleh? Ni dengan ni. Kita kena ambil. Tengok. Contohnya macam ikan ni. Saya ambil sama. Saya ambil kat mulut. Mulut objek. Dengan mulut tipu ni. Mulut image lah. Sama juga dengan straw ni. Saya ambil titik yang belah bawah ni. Dengan sini. Okay. So kita kena, bagus pakai pembaris eh. Pakai pembaris kalau nak buat. Ya Allah. Padahal pakai stylus ni. Halal. Saya ingat sikit lah eh. Halal. Okay, done. Step ketiga, lukis normal. Normal pun kena betul-betul 90 degrees. Ha, boleh lah tu. Okay. Step keempat, draw straight line. So, ni tak apa bengkok sangat lah. Sekejap eh, sebab barulah. Tak puas hati. Nak bagi dia bengkok kau-kau punya. Bagi nampak obvious sikit. Wah, walaupun macam biar betul gila babi dia ni. Lain lah. Okay, step 1 disaster. Okay, step 2 draw straight line. Haa, senang ke jago. Saya ingat lah. Step 3 draw normal. Okay, sabar-sabar eh. Kita nak habis ni. Sikit dah. Sikit lagi.
Okay, kemudian draw straight line from object. Okay. I'm gonna hit this. Saya pakai pen color biru lah eh, sebab dia terlampau rapat. Saya kena pakai color lain supaya awak nampak. Lepas tu buat arrow. Inilah arrownya. Oh, color biru. Bad choice. Ini nak menunjukkan apa? Nak menunjukkan dia punya pembiasan. Tengok eh. Kita tengok yang ikan lah. Ikan ni bagus sikit. Tengok ni. Nampak ni. Maknanya daripada high water kepada low particle density, dia kena away from normal. Tengok belah-belah yang solid line ni. Bukan yang dotted line, yang solid line. Tapi kita tertipu sebab kita tengok yang yang belah sini. Yang belah sini. Straw. Okay, boleh eh. Alright. Okay tak ni, ingat lah step 5 step ni. Maksud saya lagi prefer buat modul. Sebab modul sangat bagus. Daripada buku teks tu dia macam celup-celup kaki je. Okay, alright eh. Siapa okay, siapa okay angkat tangan. Okay, bagus. Nak tak nak awak kena buat. Jangan orang jangan mengharap, oh saya tengok video YouTube cikgu lah, tengok video YouTube sir je lah, saya faham lah. No. Ni awak kena hands, kena turun padang. Literally buat dengan tangan, lukis. Ha. Siapa yang tak ada modul tu boleh pakai phone conteng kan. Ataupun lagi bagus awak print. Or awak just awak salin balik benda ni, kena practice. Sebab soalan akan keluar eh, soalan exam. Draw, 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 draw. Okay. Kita buat last one. Example 7 ni, lepas tu itulah. Kita boleh habis lah, awak boleh sambung lah khatam Quran. Okay, example 7 last. Okay, dah ada part A, part B, okay. Swimming pool. Man observing the base of swimming pool, the base of the swimming pool appear to be shallower. Shallower cetek. Real depth, okay. 2 meter, okay. Boleh, alright. Okay, kita tandakan lah. Alright, 2 meter ni siapa ni? Ni ni, ni siapa ni? Hmm, 2 meter ni siapa? H besar. Ni? Satu poin tiga tiga. Yes, itu N. Okay, A. What is the apparent depth? Ha, dalam tipu. Ha, kira lah. So, N sama dengan betul bagi tipu. Dia nak yang tipu. So, tipu sama dengan H bagi N. Berapa H? 2. Jawapan guys, beritahu. Satu poin lima, ya ke? Satu poin lima. Tak ada perpuluhan eh? Ngam-ngam. Okay, so ingat eh. Index. Tak ada unit. N tak ada unit. So, jawapan. Betul lah. Okay lah tu. 1.5 lah. 504 ni. 503. 1.5 je lah eh. Okay. Ha, B ni lukis. Again. Ha, B kena lukis lah. So saya malas nak lukis bawah. Kita conteng je dekat soalan tu. So ingat step 1. Step 1 apa? Step 1. Lukis fake. So, sebab dia pakai ya Allah. Alhamdulillah. Dia pakai dot je. So kita buatlah fake dot. Ini objek sebenar ni yang tipu, cetek sikit. So buat macam ni. Mudah je kita. Allah, tak bulat sangat dah. Okay, step 1 kenapa? Kena buat, saya pakai color ni lah, color biru. Kita kena buat straight line daripada image sampai ke mata. Tapi ingat kena buat putus-putus.
Oh, Ya Allah, ya Tuhanku. Allah, ni macam ni macam tembak ni punya halkom ni layan lah eh. Okey. Settle. Yang image tu tak kisah kan, betul. Tak kisah asalkan atas. Kalau buat kat sini pun boleh. Ha, tapi janganlah over sangat, agak-agak lah. Atas. Okey, settle step 1. Step 2. Step 2 apa saya tak ingat. Normal lah. Eh? Okey, kita lukis normal. Ingat. Saya pun sebab saya belajar saya tak pernah hafal eh. You never memorize. In fact sampai sekarang pun semua formula fizik saya tak hafal. Saya kena derive from scratch baru saya ingat. Sebab itu cara belajar bukan hafal-hafal. From image to observer. Ni. Oh betul lah. Ha. Step 1 lukis, step 2 image to observer, betul lah. Step 3 ha. Buat normal. Sialah. Ha okey. Step 4. Lukis. Lukis solid line daripada normal. Sampailah ke objek sebenar. Pum. Ha. Tak nampak sangat dia dah punya band kan. Okay. Step yang terakhir. Buat arrow. Tam tam. Tam tam. Selesai. Sudah. Kalau awak blur, awak boleh tengok dekat ni lah. Awak Google je refraction diagram. Nampaklah dekat Google. Tapi lukis ni kena saya tak tahu confirm keluar. Saya tak berani cakap yang tu. Tapi mana tahu kan. Ni soalan cari soalnya dia 3 markah. Soalan pertama 2 markah. So 5 markah total. So rugilah kalau awak tak power tak boleh masuk sebab senang je apalah susah sangat. Tak payah nak jadi Picasso pun untuk belajar lukis ni, tenang ni. Alright. Okay, tu je eh. Okay, ni yang buat tutorial. Tutorial dia sangat sangat susah, sangat mencabar. Ada yang kebat-kebat macam kita tengok kan, jawapan ni mesti ni. Tapi bukan. Kau tertipunya. Bukan lain juga. Okay, ada soalan? Okay, ada eh? Alright. So, nanti saya akan post lah. Tapi jangan lupa ya, password hari ini adalah satu hari di hari raya. Satu lagi apa tahu, saya tak ingat dah yang option satu lagi tu. Jangan ambil yang tu eh, ambil satu hari di hari raya. Tu password hari ini. Kalau tak sempat, saya ucapkan lah selamat raya, macam batin. Itulah, this is gonna be the loneliest Ali Fitri ever for all of us. Saya pun, tapi itulah kita kena stay safe lah supaya tahun depan raya lagi meriah. Kalau selagi kita degil keluar rumah pergi merayu rumah mak ayah, lagi itulah kita kena sambung PKP ni sampai lebam. Okay, alright, thank you, selamat raya. And jangan lupa petang ni pukul 2 untuk kelas sains tulen. Mungkin saya bagi quizzes yang sesenangnya kot untuk understanding. And malam sekarang kita akan bincang tutorial eh. Tapi awak kena buat dulu. Jangan oh nak tunggu saya suap je. Awak kena buat dulu. Okay, alright. So, tu jaya hari ni. Thank you so much. Okay. Alright, thank you so much. Selamat raya, Mak Lepatin. Raya-raya juga, jangan lupa study eh. Okay. Alright.
Terima kasih banyak. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berkhatam lagi. Saya tak ada, saya ada lecture nanti. Okay, bye-bye. Selamat raya.